kita tentang pasta lah pasta ni. Okey, saya Zuhairi Hamzah, Eri. Okey, pasta lah pasta ni ditubuhkan pada 2014. Okey, semasa saya dah habis belajar. Okey, habis belajar tu terus saya buat benda ni. Okey, pasta lah pasta sekarang dah 6 bulan lah dah operasi. Boleh ceritakan atau tunjukkan apa menu yang special dekat pasta lah pasta ni? Okay. Apa yang special lah? Yang special lah? Okey, mostly kita punya yang main menu adalah pasta lah, spaghetti lah. Okey, spaghetti kita yang paling special ada kat sini aglio olio seafood. So ni kita orang punya signature spaghetti lah. Okey, kita ada juga meatballs. Okey, and then carbonara dengan bolognese. Yang hot dog ni kita punya menu yang paling baru yang kita orang try buat lah. So kita tengok sekarang kita tengah test market lah untuk menu yang baru ni. Okay, okay, kalau dari segi harga dia berpatutan tak dengan semua makanan dekat kedai sini? Okay, harga dia memang patutan. So kita jual spaghetti carbonara dengan bolognese RM5 je untuk beef dengan chicken. So yang lain tu ada harga dia lah, yang special RM8. Utile et passer à l'action, il suffit juste simplement de s'agiter. Faire les gens qui jouent en évitant les coups qu'on se donne à soi, en gesticulant sans arrêt, les mains toujours au bout des bras, bracelets inutilement. À force de remuer, remuer, j'ai mal aux mains. À force de traîner les pieds, j'ai mal aux mains. À force de remuer, remuer, j'ai mal aux mains. Kenapa korang pilih ayak ni dekat kedai pasta lah pasta ni? Sebab dia special sangat. Dekat Malaysia saya rasa tak ada lagi benda ni. Dia best lah, macam dia konsep botol kan. So macam kalau tak habis boleh tutup, lepas tu malam boleh minum balik. Dia sejuk. Oh. And dia homemade, dia memang sedap. Okay, dalam banyak spaghetti dengan hot dog, kenapa Hani pilih hot dog ni juga? Sebab hot dog ni dia freshly made, and then lepas tu macam dia punya jumbo size, so macam susah lah nak cari dekat. Lagi satu dia lagi convenient lah for students untuk nak makan, just makan and go. Sekarang ni tiba masa untuk saya rasa pula. Memang sedap aglio aglio ni. Saya nak cuba rasa carbonara pula. Okey. Memang sedap dia punya cheese, memang terasa. Sekarang saya nak rasa meatball dia pula. Kita cuba dulu. Okay. Saya rasa memang dalam banyak meatball ni memang paling sedap sekali lah. Okay, sekarang ni saya nak try speciality ayak kat kedai ni. Yang pertama, ayak kopi O. Yang kedua, ayak teh. Ayak teh. Dan yang terakhir ni ayam kopi. Saya rasa macam ayam kopi ni macam menarik lah. Saya nak try ayam kopi ni. Memang kau kopi ni. Jadi korang semua boleh mencuba ya. Selamat mencuba ayam kopi ni. Okay, cari kami di Jalan Genting lah. Right? Thank you guys. Yeah.